dalam hadis Nabi SAW menyebut tentang 6 golongan yang dilaknat oleh Rasulullah, yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Bila Rasulullah menyatakan sittatun la'antuhum wa la'anahumullah, ada 6 golongan yang aku laknat dia, kata Nabi SAW, dan Allah juga melaknat mereka. Wa kullu nabiyyin mujab, dan semua nabi yang mustajab doa juga melaknat dia. 6 golongan. Maka Rasulullah SAW sebut yang pertama, az-zaidu fi kitabillah, orang yang suka tokok tambah Al-Quran. Kata Al-Quran ni, kita tak boleh tokok tambah dari sudut penulisan dia, tak boleh. Tulis macam tu. Jangan ditokok tambah dengan mana-mana perkataan yang tak boleh, yang tak dibenarkan. Siapa yang tambah isi Al-Quran, maka dilaknat oleh Allah dan Rasul. Sebab itu Allah pelihara Al-Quran. Ini golongan pertama. Yang kedua, kata Nabi SAW, wal mukadzib biqadarillah, orang yang mendustakan takdir Allah. Macam mana mendustakan takdir Allah? Tak percaya takdir Allah. Ini semua kerana usaha saya. Tak, ini Allah yang takdirkan. Percaya. Bukan. Saya usaha sendiri. Saya bijak. Allah yang takdirkan. Ini semua datang daripada kuasa Allah, kehendak Allah. Bukan ini kehendak kita. Bukan kehendak Allah. Ini apa yang kita usahakan. Ini orang yang dilaknat oleh Allah dan Rasul. Tentang macam mana pun kita buat, datang dari takdir Allah. Yang mendustakan takdir Allah, ini orang yang tak percaya Allah yang tentukan. Dia menang ke, dia apa, dia kata dia buat. Atau juga orang-orang yang bila mana dapat takdir yang tak baik, maka dia memusuhinya. Dia memusuhi takdir tadi. Maka ini orang yang mendustakan pada takdir Allah. Kalau benda baik, dia setuju sangat-sangat. Benda tak baik, dia memusuhinya, dia memarahinya, menyesalinya. Dia kata kalau tak jadi macam ni kan bagus, kenapa jadi macam ni? Ini yang mendustakan takdir Allah. Namanya takdir. Nak tak nak, suka tak suka, maka dia akan berlaku. Yang ketiga, kata Nabi SAW, al-mutasallid bil jabarut, orang yang punya kuasa. Maka dengan kuasanya dia memuliakan orang yang Allah hinakan, dan dia menghina orang yang Allah muliakan. Orang ada kuasa, tapi dengan kuasa tadi diangkat orang-orang yang hina. Diangkat geng-geng lesbian, geng-geng homoseks, itu diangkat. Orang yang Allah hina tu diangkat, orang-orang yang musuh Islam. Kemudian direndahkan orang yang Allah muliakan, dihina ulama, dilabelkan dengan label yang rendah. Ini golongan yang Allah laknat. Kita kalau ada kuasa, kerja kita tolong agama Allah, bukan mengangkat orang-orang yang hina. Bila orang hina diangkat, orang yang Allah hina dia, maksudnya orang yang ahli maksiat, fasiknya, segala golongan syuzuz, yang kita katakan lesbian, homoseks, diangkat jadi duta, diangkat jadi ni, dimuliakan. Maka ini Allah laknat. Ada kuasa, angkatlah orang yang Allah muliakan, dan rendahkan orang yang Allah hina. Tentang kita dalam muamalah kita, siapa yang Allah muliakan kita, muliakan dia, kita muamalah dengan baik. Siapa yang Allah hina dia, kita muamalah dengan tegas. Allah muliakan orang baik, orang soleh, maka kita berakhlak dengan orang baik. Allah muliakan mak ayah kita, maka kita memuliakan mereka sebagaimana Allah muliakan. Allah ajar kita muliakan orang tua, maka muliakan orang tua. Kata Nabi SAW, laisa minna man lam yuwakkir kabirana wa lam yarham saghirana. Bukan di kalangan umatku orang yang tak hormat orang tua dan tidak menyayangi orang-orang muda, anak-anak kecil. Kita bila tengok orang tua, malah bukan ayah kita, kita hormat dia. Kenapa? Allah ajar kita hormat dia. Sebab kita pun akan sampai umur macam tu. Ni dah tua ni. Bukan sekadar kita hormat orang tua yang kita istilahkan pada mak ayah kita. Ustaz, saya balik kampung nak jumpa orang tua. Kita kan guna ayat tu. Lama tak jumpa orang tua saya, Ustaz. Orang tua. Tentang orang tua ni, walaupun secara percakapan bahasa kita, merujuk pada mak ayah kita lah. Kita akan sebut kedua orang tua saya. Kita tak sebut kedua orang muda saya. Orang pun confuse, siapa ni ketua orang muda? Kedua orang tua saya, orang faham mak ayah. Tuan-tuan, dengan kita hormat mak ayah, lalu kita sebut perkataan tua, untuk menunjukkan dia lebih lagi layak dihormati kerana dia tua. Lebih layak lagi kita kasihani. Maka demikian juga berlaku pada orang tua-tua lain.
Sebab tu orang kita tengok, dia boleh hormat semua orang tua, dia mesti hormat mak ayah dia. Tapi kita kalau tak hormat orang tua, dia dah tua, kita tengok pun dah berubah umur, kita pun duk kurang ajar dengan dia, tak nak ngalah dengan dia. Dan kita juga akan sampai umur tua, dan kita juga akan diperlakukan demikian. Kalau kita ada beberapa orang, kalau kita muamalah dengan dia, kita ngalah lah. Bila kita ngalah, kita menang. Antaranya ialah kanak-kanak ngalah budak-budak ni, layan sangat budak-budak ni, bukan ada reti. Yang kedua, orang tua berebut kursi bas. Orang tua tak apalah pakcik tu, berebut jalan raya. Orang tua mana kita? Oh, kita tak bagi laluan ke orang tua. Biarlah, dia tak lama dah kat dunia, bagi laluan. Ya, kita kan kalau atas jalan raya orang tua ni bawa kereta slow lah, kita lupa kita pun akan tua nanti. Jadi maafkan mereka, maafkan orang tua. Jangan kita duk marah maki dia pula. Tak, kita akan tua satu hari. Itu tanda kita hormat dia. Ya, orang tua kena signal pun tak nampak, dia nak masuk signal, dia tekan wiper misalnya, kita pun marah. Tua-tua duduk rumah je, kata kita, tunggu mati. Jangan berkata demikian. Atas jalan raya kita hormat orang tua, muliakan mereka. Dia tersilap signal ke tak bagi signal, tak payahlah anak dia, tak payah marah dia. Hormati dia sebagai orang tua, sebab kita juga akan tua macam dia. Dia akan tua. Barangkali kita tahu dia terpaksa mandu sendiri, tak ada orang lain, tak ada anak-anak. Dan kita pun kena maaf, dia tua, mata pun kelabu, dia nampak lampu merah macam hijab. Maka mungkin dia langgar, mungkin. Maka dia bawa terlalu slow, dia nak tukar lorong tu, goyang tangan dia. Kita tak cocok punggung lah ni, suruh tukar lorong, maka terbabah pakcik tu. Jangan. Tengok dia, oh ni orang tua, tak apalah. Dia ada keunsuran sendiri yang saya kata mungkin dia terpaksa juga memandukan, tak ada anak-anak dia, terpaksa juga memandu. Jadi bila kita sebut mak ayah kita tu orang tua, demikian orang tua lain. Maka begini yang diajar oleh sunnah Nabi SAW. Jadi orang ketiga yang Allah laknat, orang yang dia ada kuasa, lalu dia merendahkan orang mulia, dia angkat orang-orang yang dihina oleh Allah SWT. Yang keempat, kata Nabi SAW, ialah orang-orang al-mustahil hurmatullah, orang yang menghalalkan apa yang Allah haramkan. Allah haramkan, dihalalkan. Ya, Allah haramkan judi, dihalalkan judi. Allah haramkan arak, dihalalkan arak. Allah haramkan pergaulan bebas, dihalalkan. Kata ini orang yang Allah dilaknat oleh Allah dan Rasulnya. Dan yang kelima ialah al-mustahil min itrati ma haram Allah, orang yang menghina keturunanku. Orang-orang yang menghina keturunanku sehingga mereka menghalalkan membunuh mereka. Tapi bila berlaku satu zaman, mereka menganggap keturunan Rasul sebagai ancaman merampas kuasa. Mereka melihat, maka sebahagian mereka bila tahu ini keturunan Rasulullah SAW, mereka menindasnya. Padahal kita diajar menghormati keturunan Nabi SAW. Siapa pun dia daripada keturunan yang baik, apatah lagi keturunan baginda kita Nabi Muhammad SAW, kita muliakan dia, hormat dia. Tapi bukan maksud ikut dia, ikut hal lain, ikut tengok dia ada ilmu ke tak ada ilmu. Tapi dia atas asal dia keturunan Rasulullah, kita hormat, kita muliakan dia. Tapi bukan bermaksud kebenaran dengan dia. Yang ini bukan maksud bahawa okey, saya ikut keturunan Rasulullah, saya mau dia cakap apa saya ya je. Bukan begitu. Sebab asas ilmu perkara berbeza. Sebab itu keturunan Rasulullah yang baik, dia juga belajar dengan orang yang alim. Sebab seorang tidak boleh jadikan keturunan untuk tidak belajar atau menganggap dia benar. Tapi keturunan itu keturunan yang mulia. Maka berlaku zaman di mana mereka membuli keturunan Rasulullah, takut dirampas kuasa. Maka Rasulullah ingat siapa yang melakukan pencerobohan kepada keluargaku, ini kezaliman, maka aku laknat dia, dan Allah melaknat. Dan yang keenam, kata Nabi SAW, dan ini yang kita maksudkan dalam tajuk kita, at-tarikus sunnah, orang yang meninggalkan sunnah Nabi SAW. Maksudnya tinggal dalam keadaan benci. Tuan-tuan, sunnah Nabi, maklum kita dalam bab makan, minum, tidur, baring, pakaian, perjalanan, musafir, penuh dengan sunnah Rasulullah SAW yang memimpin kita menuju ke pintu Allah. Kalau orang tu belajar sunnah Rasulullah, bukan dahulu
Siapa yang nak menjadi ketua sufi tidak akan diakui sehingga dia memahami sunnah Nabi. Kalau tak faham sunnah, kami tak akan jadikan dia ketua sufi kami.